Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. SPRM mahu rakaman CCTV kereta menteri di sebuah kondominium. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM meminta pihak pengurusan sebuah kondominium di Cyberjaya menyerahkan rakaman kamera litar tertutup CCTV melibatkan 3 buah kereta. Menurut sumber SPRM, 2 daripadanya didaftarkan atas nama Menteri Sumber Manusia, V. Sivakumar. Difahamkan ia sebahagian daripada dakwaan rasuah yang dikatakan bernilai RM97 juta melibatkan 2 pegawai kanan menteri itu. Sebanyak 3 kenderaan menjadi sebahagian daripada siasatan. SPRM telah meminta rakaman CCTV bagi tarikh 6 Mac 2023 hingga 7 Mac 2023 dan 7 April 2023 hingga 8 April 2023 bagi 3 kereta jenis Mercedes, Proton Perdana dan Outlander Mitsubishi, katanya kepada Malaysia Kini. Carian maklumat kenderaan di internet mendapati kereta Mercedes berwarna perak dan Outlander berwarna merah itu didaftar sebagai kenderaan milikan persendirian atas nama Sivakumar. Namun carian tidak dapat memastikan pemilikan kenderaan ketiga jenis Proton Perdana. SPRM memohon rakaman CCTV itu semalam dan memberi tempoh kepada kondominium itu untuk menyerahkannya sehingga hari ini. Malaysia Kini telah menghubungi pejabat menteri dan SPRM dan masih menunggu maklum balas mereka. Sementara itu, memetik sumber yang tidak dinamakan, utusan Malaysia melaporkan bahawa SPRM masih meneruskan pencarian wang berjuta-juta ringgit yang didakwa melibatkan pegawai kanan menteri melalui orang tengah. Laporan itu turut mengesahkan bahawa SPRM tidak sebarang bukti ketika menggeledah rumah dan pejabat menteri. Difahamkan tiada rampasan dibuat kerana